Pagi ini saya ingin menyampaikan sebuah khutbah yang bertajuk Jangan melalaikan firman Tuhan. Jangan melalaikan firman Tuhan. Dan khutbah ini adalah berdasarkan Ibrani bab 2 ayat 1 hingga 4. Dan sebelum saya meneruskan, mari kita berdoa terlebih dahulu. Blessed are you, O Lord our God, King of the universe, who sanctifies us with your commandments and commanded us to engross ourselves in the words of scriptures. Allah yang berfirman, berbicaralah ya Tuhan, agar umat-Mu mendengar suara-Mu. Peliharalah jiwa kami dengan firman-Mu yang memberi hidup. Bukakanlah mata kami, agar dapat melihat keajaiban dalam firman-Mu. Oleh Yesus Kristus, firman Allah yang menjadi manusia, Tuhan dan penebus kami. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, dalam zaman ini kita hidup di dalam dunia yang bising dan syarat dengan maklumat. Setiap hari, masukan-masukan dalam media sosial, serta berita-berita trending terkini dari serata dunia yang sentiasa terhubung, melanda kita dengan pelbagai jenis maklumat. Masukan-masukan tersebut pula bukanlah sekadar maklumat yang neutral. Sebenarnya kebanyakannya berisi cadangan, naratif, malah propaganda yang cuba mempengaruhi kita untuk mengikut pendirian tertentu, semada baik atau buruk. Dari satu segi, akses kepada maklumat seperti ini adalah hal yang baik. Sekarang kita tidak lagi hidup di bawah tempurung dan tidak lagi dihadkan oleh pihak tertentu yang mengawal maklumat seperti dahulu. Pada zaman sekarang, kebanyakan berita atau dakwaan orang boleh disemak dan disahkan. Akan tetapi dari sisi yang lain pula, ini juga berarti kita sebagai pengguna maklumat harus tahu bagaimana untuk menapis ke semua data tersebut untuk memanfaatkannya dengan sebaik mungkin. Dan proses ini juga boleh menjadi rumit. Dengan banyaknya maklumat yang beredar di ruang cyber, di samping suara-suara percakapan yang berkumandang di dunia sebenar di sekitar kita, semuanya boleh menjadi kebisingan dan gangguan jika kita terpancing ke dalamnya. Masukan-masukan dan suara-suara tersebut boleh dengan mudah mencuri perhatian kita sehingga memekakkan telinga kita daripada suara Tuhan yang berbicara, terutamanya melalui firman-Nya, melalui kitab suci. Nah, sebagai orang Kristen, kita sebenarnya mewarisi iman orang Israel. Satu-satunya bangsa yang dipilih Allah pada zaman purba untuk menerima pewahyuan daripadanya. Umat Israel telah memelihara pewahyuan ilahi tersebut dalam bentuk bertulis dan menurunkannya sebagai kitab suci dari generasi ke generasi. Di dunia purba, orang Yahudi dan kemudiannya umat Kristen cukup dikenali sebagai the people of the book, orang-orang kitab. Tidak seperti orang-orang kafir dan agama-agama mereka, orang Yahudi dan Kristen diberkati dengan firman Tuhan sebagai petunjuk bagi kehidupan kita, cahaya bagi jalan kita, yang memberikan kita hikmat dan pengertian tentang kepercayaan yang betul dan kehidupan yang benar di dunia ini. Larry Hurtado, seorang sarjana sejarah Kristen awal, menulis, fokus terhadap teks kitab suci membezakan agama Kristen daripada agama-agama kafir. Orang Yahudi dan Kristen mementingkan kitab suci, sedangkan bagi agama-agama Yunani dan Romawi, tulisan suci secara relatifnya adalah tidak begitu penting, kerana yang mencirikan agama mereka adalah ritual atau upacara. Kehidupan sebagai penganut Kristen adalah sama pentingnya
dengan akses kepada wahyu Allah. Saudara-saudari sekalian, atas sebab ini, setiap generasi Kristen harus berusaha untuk mengenali, mempelajari, dan mengajarkan kitab suci kepada satu sama lain. Sesungguhnya, kitab suci dapat memberi kita kebijaksanaan untuk diselamatkan melalui iman dalam Kristus Yesus. 2 Timotius 3 ayat 15. Tentang betapa pentingnya mendengarkan firman itu, dibahas panjang lebar dalam surat Ibrani ini. Surat ini bermula dengan kenyataan bahwa perkabaran firman Tuhan yang terulung telah disampaikan melalui Anak Allah. Allah telah berfirman pada pelbagai zaman dan dengan aneka cara kepada nenek moyang kita melalui perantara nabi-nabi. Tetapi pada zaman akhir ini, Allah telah berfirman kepada kita melalui Anak-Nya, yang telah dijadikannya pewaris kepada segala-galanya. Melalui Anak-Nya itu, Allah telah mencipta alam semesta. Anak itu adalah sinar gemilang kemuliaan Allah dan gambaran sempurna kewujudannya. Dia memelihara segala-galanya dengan kekuasaan firman-Nya. Setelah menghapuskan dosa kita melalui diri-Nya sendiri, Dia duduk di sebelah kanan yang maha mulia yang bertahta di surga. Kedatangan Yesus dalam rupa manusia ke dunia ini merupakan sebuah penyataan diri Allah yang muktamad. Oleh itu, segala pesan Allah adalah berpusat pada pribadi Yesus Kristus. Segala yang perlu kita ketahui tentang Allah ada di dalam Yesus. Allah telah berbicara dengan paling jelas, dengan paling dekat, dan dengan paling muktamad melalui diri Anak-Nya. It will not get any better than that. Nah, oleh yang demikian, dalam bab 2 ayat 1, penulis Ibrani menasihatkan kita agar lebih teliti memperhatikan apa yang telah kita dengar. Karena Allah telah berbicara dengan cara terbaik dan yang paling nyata melalui Yesus, maka orang Kristen harus mendengarkan perkataannya sebaik-baiknya. Mendengarkan dengan teliti mencadangkan bahwa kita perlu mendengar firman Allah secara aktif. Kita perlu merenungkan kitab suci dan mencermin diri kita berdasarkannya. Memberi perhatian dengan teliti kepada firman Tuhan amatlah penting bagi orang Kristen di sepanjang zaman. Allah sudah berbicara. Firman-Nya sudah tertulis di dalam Alkitab kita. Dia tidak membiarkan kita meneka-neka atau meramal-ramal apakah kehendak-Nya. Jadi jika kita mau hidup bijaksana dan berjalan di jalan yang benar, persoalannya ialah apa atau siapakah yang kita dengarkan dewasa ini? Siapa yang mendapat perhatian Anda? Tuhan telah berbicara melalui Kristus. Tapi adakah kita mendengarkan Dia? Apakah kita memberi perhatian? Selama dan sejauh manakah agaknya kita memberi tumpuan kepada perkataannya berbanding kepada orang atau perkara lain? Atau mungkinkah kita lebih banyak menghadam berita-berita semasa yang trending berbanding pesan firman Tuhan? Saudara-saudari sekalian, apabila seseorang mahu mendengarkan sesuatu, dia akan menyediakan ruang atau saluran untuk mendengar. Kalau di zaman sebelum smartphone dulu, ketika saya masih muda remaja, jika mahu mendengarkan sebuah lagu, saya perlu mendapatkan kaset atau CD dan menyediakan player pemainnya untuk memainkan kaset atau CD tersebut. Begitu juga jika saya mau mendengar berita, saya harus mencari saluran radio atau TV yang betul pada waktu yang tepat. Nah, dalam nada yang sama, jika kita mahu mendengar dan memberi perhatian kepada suara Tuhan, kita perlu memberi ruang. Kita perlu menyediakan waktu baginya untuk berbicara.
Now, do you have time and space for the Lord to speak through His written word? Saudara-saudari, selanjutnya, surat Ibrani memberikan sebab mengapa orang Kristian perlu lebih teliti mendengarkan firman Allah. Kita tidak boleh mendengar dengan sambil lewa, supaya kita jangan hanyut di bawah arus. Ayat 1b. Sejak zaman purba, umat Tuhan selalu hidup dalam persekitaran yang tidak mengenal Allah dan yang tidak hidup menurut kehendak-Nya. Umat Israel dalam Perjanjian Lama tinggal di tanah perjanjian dengan dikelilingi oleh penduduk Kanaan yang menyembah pelbagai jenis dewa dan berhala. Umat Kristian dalam Perjanjian Baru pula merupakan golongan minoriti dan golongan bawahan yang hidup dalam budaya kafir Greko-Romawi. Malah pada hari ini, kita orang Kristian juga dikelilingi oleh budaya sekular duniawi yang tidak mempedulikan Tuhan. Saudara-saudari, ini berarti kita dilanda oleh arus budaya dunia setiap hari. Dan jika kita bersikap pasif, kita akan hanyut di bawah arus. Orang yang bersikap pasif terhadap firman Tuhan akan semakin menjauh dari Tuhan kerana mereka dipukul arus dunia. Dan lebih-lebih lagi, jika kita dilanda badai kehidupan. Dalam ayat 2 dan 3 pula, penulis Ibrani menyusuli peringatan dalam ayat 1 tadi dengan amaran bahawa kelalaian terhadap firman Allah boleh menyebabkan orang terlepas keselamatan dan akhirnya mendapat hukuman Allah. Jika firman yang disampaikan melalui para malaikat terbukti benar dan setiap pelanggaran serta keingkaran mendapat balasan yang setimpal, bagaimana kita mungkin terlepas daripadanya jika kita mengabaikan penyelamatan yang sedemikian besar? Pada mulanya, Tuhan telah menyebutkannya, dan kemudian orang yang telah mendengar kata-katanya itu turut mengesahkannya. Saudari, nampaknya kelalaian yang berpanjangan boleh membawa akibat yang amat buruk. Hal itu demikian memandangkan Allah sudah menyatakan karya penyelamatan itu secara muktamad melalui kata-kata Yesus sendiri. Yesus yang merupakan pribadi Allah dalam rupa manusia yang berbicara secara langsung dan secara pribadi kepada manusia. Maka sesiapa yang melalaikan firman-Nya tentunya akan mengundang akibat buruk terhadap diri mereka sendiri. Penulis Ibrani sebenarnya membandingkan kelalaian tersebut dengan nasib yang menimpa orang Israel dalam kisah Perjanjian Lama. Orang Israel telah pun diselamatkan Allah dari perhambaan di Mesir dan telah mengikat perjanjian dengannya di Gunung Sinai, serta menerima pewahyuan Allah dalam bentuk Taurat. Itulah peristiwa yang dikias dalam ayat 2 mengenai firman yang disampaikan melalui para malaikat. Orang Yahudi percaya bahawa Taurat disampaikan kepada Musa di Gunung Sinai dahulu melalui perantaraan malaikat. Namun malangnya, generasi pertama orang Israel yang keluar dari Mesir itu gagal mentaati suara Allah sehingga mengakibatkan mereka mendapat hukuman dari Allah. Mereka gagal mengambil serius perintah Allah kerana mereka mengikut kecenderungan hati sendiri dan terpengaruh dengan budaya semasa untuk menyembah berhala. Nah, pada zaman ini, kita tidak mengalami apa yang dialami oleh umat Tuhan di zaman silam. Kita tidak pernah melihat kemuliaan hadirat Tuhan seperti api yang menghanguskan secara fizikal atau mendengar kata-kata Yesus berbicara secara lisan. Akan tetapi, seperti yang tercatat dalam ayat 4, kita memiliki kesaksian dari para pengikut Yesus yang mula-mula, para rasul. Dan mereka tidak hanya menyampaikan kesaksian tersebut secara lisan, tetapi Allah turut mengesahkan kesaksian mereka dengan pelbagai tanda, mukjizat, serta manifestasi kurnia-kurnia Roh Kudus, seperti yang tercatat dalam ayat 4.
sehingga kesaksian mereka itu benar-benar boleh dipercayai, benar-benar boleh diyakini. Saudara-saudari sekalian, apa yang tercatat dalam bab 2 ayat 1 hingga 4 ini sebenarnya merupakan sebuah amaran. Amaran yang pertama daripada 5 buah amaran yang terkandung dalam surat ini. Surat Ibrani ditulis dan ditujukan kepada suatu kelompok orang Kristian Yahudi yang sudah hampir berputus asa, sehingga mereka ingin meninggalkan iman dan komuniti Kristian untuk kembali ke pangkuan kehidupan lama mereka, kepercayaan agama mereka, yaitu agama Yahudi. Melalui surat ini, si penulis memberi amaran demi amaran agar mereka tidak murtad, agar mereka tidak menggadaikan iman kepada Kristus dan akhirnya jatuh ke dalam penghakiman Allah. Betapa ruginya mereka jika melepaskan iman setelah selama ini berusaha mengikut Yesus dan malah ada yang teraniaya karena iman mereka kepadanya. Jadi dalam bab 2 ayat 1 tadi, penulis surat ini nampaknya mengatakan bahawa bibit-bibit pemurtatan itu bermula dari kelalaian atau akibat kurangnya memberi perhatian kepada firman Tuhan. Oleh sebab itu, kita harus memberi penuh perhatian apabila mendengarkan pemberitaan firman Allah, apabila mendengarkan kata-kata Kristus. Malah boleh dikatakan bahawa amalan Kristian yang paling asas, yang paling mendasar adalah renungan, reflection. Renungan berarti mendengar dan memberi tumpuan kepada Yesus dan ajarannya dengan baik, dengan teliti. Segala perkara lain dalam kehidupan rohani akan mengalir dari amalan ini. Sebab tanpa memberi tumpuan pada Yesus, iman kita tak dapat bertahan, apalagi bertumbuh. Dan lihat juga Ibrani bab 12 ayat 1 dan 2 sebagai perbandingan. Oleh itu kita juga yang dikelilingi dengan sebegitu ramainya saksi, hendaklah menjauhi beban dan dosa yang amat mudah menjerat kita, dan berlari dengan gigih dalam perlumbaan yang ditentukan bagi kita. Marilah kita mengarahkan mata kita kepada Yesus, pelopor dan penyempurna iman kita. Untuk kebahagiaan yang ditentukan baginya, dia telah menanggung siksa salib tanpa menghiraukan pengaiban itu. Dan sekarang dia duduk di sebelah kanan tahta Allah. Saudara-saudari, mendengar dan merenungkan firman Tuhan dengan kerap penting demi kelangsungan iman. Semakin kita mengerti firman Tuhan, semakin kita dapat meyakini kasih Tuhan. Tapi jika kita tidak begitu kenal firman Tuhan, sukar bagi kita untuk meyakini kebaikan Tuhan di dalam dunia dan kehidupan yang penuh pancaroba ini. Dalam terjemahan Alkitab Berita Baik, Alkitab Bahasa Malaysia, Ibrani bab 2 ayat 3 tadi berbunyi, bagaimana kita boleh selamat jika kita tidak memperdulikan penyelamatan yang agung itu? Nah, pada zaman hidup kita hari ini, mengapakah ada orang yang tidak memperdulikan anugerah Allah dan membiarkan dirinya tercicir dari penyelamatan yang agung itu? Saya fikir salah satu sebabnya adalah kerana tidak memberi perhatian secukupnya, kerana lalai, atau kerana lebih pentingkan orang lain atau perkara lain. Saudari, mulai hari ini, marilah kita memberi lebih perhatian kepada firman Tuhan. Sediakanlah lebih banyak waktu. Carilah lebih banyak kesempatan. Gunakanlah peluang dan kemudahan yang ada untuk merenungkan firman Tuhan. Gunakanlah akses kita kepada pelbagai maklumat dan sumber di dalam talian untuk mengukuhkan pengertian kita terhadap firman Tuhan. Ketepikanlah masukan-masukan sosial atau berita-berita trending yang tidak berfaedah. Sebaliknya, pilihlah maklumat yang berguna untuk mendidik kita dan menguatkan iman kita bersama di dalam Tuhan Yesus. Saudari yang dikasihi Tuhan, Allah telah berbicara melalui firman yang tertulis ini. Kita sangat bertuah kerana memiliki
pelbagai versi Alkitab di dalam pelbagai bahasa. Oleh itu, baiklah kita memperhatikannya dengan lebih teliti supaya kita tidak hanyut dilanda arus dunia. Janganlah sia-siakan anugerah Tuhan yang sungguh besar itu. Mari kita menutup dengan berdoa. Ya Tuhan, Allah yang sudah berbicara, dan firman-Mu juga sudah tertulis di dalam kitab suci. Kami bersyukur kepadamu Tuhan, sebab Engkau sudah memberkati kami dengan akses yang begitu meluas kepada sabda dan firman-Mu. Hari ini kami memiliki Alkitab bertulis. Kami juga boleh mengakses Alkitab dengan begitu cepat dan mudah melalui peranti-peranti kami, melalui sumber di dalam talian. Oleh itu Tuhan, ajar kami untuk menghargai semua ini. Ajar kami untuk memanfaatkan sebaik-baiknya, menggunakan berkat-berkat-Mu ini sejauh mungkin, sebaik mungkin, sekerap mungkin, supaya melalui usaha merenungkan firman-Mu, kami akan semakin mengerti perintah-Mu dan beroleh hikmat, beroleh kebijaksanaan untuk mengenal dan untuk berjalan di dalam jalan-Mu. Tuhan, kami hidup dalam dunia yang banyak gangguan. Saban hari kami dilanda dengan masukan-masukan dalam media sosial, berita-berita yang pelbagai. Tapi Tuhan, ajarlah kami untuk mengurangkan perhatian terhadap semua itu, dan sebaliknya untuk memberikan lebih perhatian kepada firman-Mu yang memberi hidup. Tolong kami Tuhan apabila kami merenungkan firman-Mu untuk memahaminya, mendalaminya, dan seterusnya mengongsikannya dan saling mendorong sesama kami melalui firman-Mu yang sudah kami pelajari. Berikanlah kami suatu tekad. Berikanlah kami juga kerinduan, komitmen untuk tekun membaca, merenungkan, mempelajari firman-Mu, supaya kami tidak mudah dipukul arus dunia ini. Supaya apabila kami menghadapi cabaran dan dugaan, kami akan dapat bertahan, sebab kami memiliki sauh, kami memiliki sesuatu yang dapat kami pegang, yaitu kebenaran firman-Mu. Meneguhkan iman kami untuk terus berjalan bersama Yesus di dunia ini. Dan kiranya semua itu menjadi kesaksian bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dan Juru Selamat semua orang. Amin.